Kelantan National Kenaf and Tobacco Board Officer Mohd Fakri Mohamad Noor has been serving the board for 36 years. And Mohd Fakri had never taken a medical leave even if he was unwell since 1986. Mohd Fakri said he was grateful for the support given by his wife Nur Shelyzawati Hassan, 42. As a result of his contribution to the board, Mohd Fakri said he was the recipient of 5 Excellent Service Awards for the year 1996, 2012, 2014, 2015 and 2021. Banyak mempunyai cuti dan saya jarang cuti. Walaupun sakit, sebanyak sakit, saya hanya mengambil cuti rehat saja. Tak perlu saya ambil MC sebab cuti rehat saya pun masih banyak lagi. Jadi sebab itu tak gunalah saya habiskan cuti pada masa dulu, pada awal dulu. Saya nak membuktikan bahawasanya tak semestinya kita diberi peluang untuk ambil MC, kita ambil MC walaupun benda tu boleh diambil.